Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Apa khabar semua? Di hari Jumaat yang indah ini Kita digemparkan dengan satu lagi pendedahan sendiri oleh Anwar Ibrahim Dan pastinya ini akan membuatkan orang yang terkena akan muntah hijau Bukan sekadar muntah hijau, mungkin air telinga boleh keluar, air mata boleh keluar, air hingus boleh keluar Segala-gala air boleh keluar gara-gara pendedahan Anwar Ibrahim ini dan saya tak nak katalah siapa yang akan termuntahi jauh itu siapa yang terkeluar biji mata siapa yang terkeluar tai telinga pun saya tak nak cakap anda pandai-pandailah meramal atau mengagak siapa agak-agaknya yang akan termuntah hijau tersebut Anwar Ibrahim dalam satu kenyataan pada petang tadi sebentar tadi mengatakan bahawa kalau orang tua rompak dan atau rogol boleh ke? Itu soalan Anwar Ibrahim. Nah, pasti anda sudah dapat meneka siapakah yang mungkin akan terasa pedasnya lada yang dikata oleh Anwar Ibrahim. Ialah kan kata pepatah Melayu. Siapa yang makan lada dia akan terasa pedasnya. Yang tak makan lada tu ah, tak payahlah nak menyibuk pula kan tapi biasalah dalam Malaysia ni orang yang tak um, yang makan lada tu tak rasa pula pedasnya tapi orang yang tak makan lada tu pula dialah pula yang paling macam macamlah dia yang termakan lada tapi tak apalah kita lupakanlah siapa yang makan lada tu hari ini kita nak tengok pula Anwar Ibrahim tanya kepada kita semua kalau orang tua merompak atau rogol boleh ke? Itu pertanyaannya dengan tanda soal daripada Anwar Ibrahim Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengulangi ketegasan Untuk tidak, tidak akan bertolak ansur dengan isu rasuah dan penyelewengan Inilah yang kita mahu, Perdana Menteri beginilah yang kita idam-idamkan, kita impi-impikan Yang serius dan benar-benar uh, mahu memerangi alang-alang mau memerangi rasuah biar sampai ke pengkalangan. Jangan hanya sampai ke lubang jari. Ah, jangan sampai hanya ke sampai di hujung jari saja biar berperang habis-habisan. Tapi itulah kadang-kadang bila orang tu dah terlalu berperang, orang pula tak suka. agak-agak ah, siapa? Pernahkah anda lihat orang itu yang orang berusaha nak hapuskan rasuah tapi ada yang tak suka? Anda tahu siapa atau anda orangnya? Jangan. Tak baik jadi seperti itu. Kita harus memerangi rasuah seperti mana yang disarankan oleh Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Malah, kata Anwar, usia dan pangkat tidak sepatutnya dijadikan alasan untuk tidak mengambil tindakan terhadap mereka yang terlibat rasuah. Saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Anwar Ibrahim. Walaupun orang itu telah berusia, walaupun orang itu sudah sakit, walaupun orang itu dah tua sangat ke atau sebaliknya masih muda kah, terlalu muda kah, berpendidikan rendah kah, tinggi kah atau buat-buat bodoh kah. Hmm. Orang itu kalau dah bersalah melakukan rasuah, hadapkan saja ke muka pengadilan. Tak pedulilah. Dia pernah jadi ketua kampung kah? Dia pernah jadi pengerusi JKKK kah? Dia pernah jadi YB kah? Dia pernah jadi ahli parlimen kah? Dia pernah jadi menteri kah? Dia pernah jadi timbalan perdana menteri kah? Dia pernah jadi perdana menteri kah? Semua kalau sudah ada salah kemukakan di muka pengadilan. Tengoklah nanti di sana kalau terbukti tak salah, kenapa takut? Ha, betul tidak? Nak buat apa takut kalau tak salah kan? Ha. Maka sebab itulah kita setuju apabila Anwar Ibrahim kata pangkat, usia atau apa sekalipun tidak sepatutnya dijadikan alasan untuk tidak mengambil tindakan terhadap mereka yang terlibat rasuah sebab ada sebilangan manusia ni, ada yang ada di Malaysia ni, penduduk di Malaysia ni sebilangan sajalah bukan semua. Hairannya boleh-boleh pula macam seakan-akan menghalalkan perbuatan rasuah seseorang itu kerana pangkat, kerana usia, kerana kesehatan orang tersebut. Jadi itu pada pendapat kita adalah tidak sesuai sama sekali. Anwar Ibrahim turut membidas ahli parlimen yang menyokong golongan seumpama itu dengan alasan kesihan melihat mereka diheret atau dihadapkan ke mahkamah. Baiklah, kalau anda kesihan dengan golongan yang diheret ke mahkamah ini, terutamanya mereka yang pernah berpangkat dan terutamanya mereka yang dah lanjut usia, kita nak fikir sekaranglah yang kita menanggung, menanggung akibat, natijah, kesan daripada perbuatan mereka itu, tak kesihankah keturunan kita yang membayar hutang piutang yang dibuat oleh kerana rasuah itu, yang perlu dibayar oleh keturunan-keturunan kita sehinggalah selesai, tak kesihankah mereka dah jadi kaya raya, hidup senang lenang, kita pula susah-susah, tak kesihankah? Anda fikirlah sendiri. Kata Anwar Ibrahim, dia orang tua. Jadi kalau orang tua boleh rompak ke? Atau kalau orang tua boleh rogel boleh? Ah, itu Anwar Ibrahim tanya. Ini kamu belajar dari mana? Kata Anwar Ibrahim katanya semasa berucap pada program jualan termurah madani barangan basah dan kering di lembah makanan bandar perdah di Permatang Pauh hari ini mengulangi pendiriannya bahawa dirinya tidak akan berkompromi dan mencampuri urusan mana-mana pihak berkuasa termasuk SPRM Anwar berkata usaha memerangi rasuah dilakukan secara menyeluruh Sambil menggesa pihak berkuasa supaya tidak perlu takut untuk bertindak terhadap mereka yang terlibat rasuah, Perdana Menteri Anwar Ibrahim menegaskan pangkat dan peringkat umur tidak boleh dijadikan sebagai alasan. Kalau orang itu amalkan rasuah, dia patut bimbang. Kalau tak rasuah, dia tak perlu takut, kata Anwar Ibrahim. Betul tidak? Betullah tu. <laughs> Inilah orang yang rasuah berpuluh bilion tak berani sentuh. Kalau polis sarjan kena terima rasuah kes RM200 orang marah habis kata Anwar. Saya tak kata betul terima rasuah, kalau salah salah lah kata Anwar Ibrahim. Tapi orang yang ambil 10 bilion tak kita berani sentuh sebab ada kuasa tak berani sentuh kata Anwar Ibrahim. Ini kata dendam kes lamalah, kalau ambil RM200 saya maafkan tapi kes lama ambil 20, 20 bilion ringgit itu bukan duit aku, duit Hang tapi itu duit rakyat katanya yang dipetik akbar sinar harian sebelum ini bekas menteri kewangan Daim Zainuddin dan istrinya Naima Abdul Khalid mengingatkan Perdana Menteri bahawa kuasa itu singkat dan perhitungan menunggu mereka yang menyalahgunakannya apabila SPR melancarkan sesatan terhadap kekayaan mereka pada 23 Januari lalu, Naima 68 didakwa gagal mengistiharkan hartanya. Daim pula didakwa pada 29 Januari lalu atas pertuduhan gagal mematuhi notis SPRM untuk mengistiharkan harta merangkumi 38 syarikat 25 unit hartanah, 7 kenderaan mewah serta 2 akaun dana pelaburan. SPRM juga telah mengarahkan anak bekas Perdana Menteri Dr. Ma Mahathir Muhammad, Mirzan dan Mokzani untuk mengistiharkan harta mereka. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.